Boleh tak kita nak suruh seluruh orang di Malaysia sedekah pahala kepada kita? Tak usah pahala, pitih boleh. Tulis dalam Facebook, saya minta seluruh penduduk Malaysia berilah RM1 seorang kepada saya dengan dalam akaun berikut sebagai tanda berkasih sayang sesama kita. Tak ada orang nak marah. Faham? Tapi ada tak orang nak beri? Adalah kat dia orang beri. Tak salah pun. Faham tak gitu? Tak ada salah. Yang salahnya kita ambil harta orang secara paksa. Tak? Kita pergi pandai tuan-tuan dan puan-puan, barang siapa yang berasa nak beri hadiah pada saya, belilah apa-apa hadiah saya boleh terima. Ada salah. Jangan ambil orang tu. Faham tak? Bila tuan dia nak beri, kita jadi halal menerima dia. Cuma kata pelik mari duana. Nampak? Pelik kat ni. Nak?